Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Norma Swani daripada SMK Sungai Pasir Kecil. Ingin bersama-sama dengan pelajar semua untuk membincangkan satu topik berkenaan dengan video yang anda sedang lihat di paparan skrin sekarang. So pelajar semua, apakah yang anda lihat sekarang? Okey, saya rasa semua pun kenal dan semua pun tahu bahawa gambar yang anda sedang lihat sekarang adalah berlian. Okey. Diamond ataupun berlian dalam bahasa Melayu. So pelajar semua, berlian sebenarnya berasal daripada bahan apa? Dan bagaimanakah berlian terbentuk? Okey, ada siapa-siapa boleh jawab? Diamond are made of carbon. Okay, maksudnya apa? Berlian terbina daripada carbon di bawah suhu yang sangat tinggi dan juga tekanan yang tinggi. Kemudian, di bawah suhu yang tinggi dan tekanan yang tinggi, carbon akan berubah bentuk kepada kristal atau pemberlian yang sangat cantik. Okey, so pelajar semua, Topik kita pada hari ini okay, berkaitan dengan uh, di bawah tajuk kereaktifan logam bab 4 dan subtopik kita adalah berkenaan dengan kepelbagaian mineral. Okey pelajar semua, mineral dalam kerak bumi terdiri daripada dua jenis iaitu unsur dan sebatian. Okey, yang ini adalah contoh-contoh mineral dalam kerak bumi yang dikenali ataupun tergolong dalam kumpulan unsur iaitu berlian, grafik, emas, perak, sulfur dan juga kuprum. Manakala bagi sebatian mula, contoh sebatian ialah boksit, kasiterit, magnetik hematit malakit pirit besi seterusnya galena kalkosit batu kapur dan juga marmar. Okey, pelajar semua biasa tak dengar marmar? -mar? Okay, marmar ni selalunya orang gunakan sebagai sebagai apa? Ha, buat uh, buat lantai rumah lah sebagai lantai. Okay. Ataupun digunakan untuk perhiasan. Okay, perhiasan daripada marmar pun ada. Dan saya yakin kebanyakan daripada kamu memang biasa tengok lah. Okay, lantai marmar, kita panggil lantai marmar ataupun perhiasan daripada marmar. Okay, seterusnya tanah liat. Okay, tanah liat ni pun adalah contoh sebatian mika. Okay. Dan pelajar semua, sebatian semula jadi mempunyai nama biasa yang cikgu sebut tadi dan nama saintifik. Okay, nama saintifik selalunya digunakan untuk mengenal pasti unsur yang ada dalam sebatian tersebut unsur apa yang bergabung dalam sebatian yang berkenaan. Manakala kalau unsur pula adalah bahan yang tidak boleh dikecilkan lagi dan dia tidak bercampur dengan mana-mana unsur yang lain. Okay, unsur ni dia tidak aktif dan dia bebas dalam kerak bumi tanpa bergabung dengan unsur lain. Sebatian semula jadi ialah gabungan beberapa unsur. Mineral dalam bentuk sebatian terdiri daripada gabungan beberapa jenis unsur yang berlainan. Unsur yang bergabung dalam sebatian kita boleh kenal pasti kita ikut sifat kimia sebatian yang berkenaan. Okey, kelas sebagai contoh, okey yang ini uh, sebatian yang pertama contohnya boksit. Boksit ni nama saintifiknya ialah aluminium oksida. Jadi nama saintifik ni menunjukkan Unsur apakah yang bergabung dalam sebatian tersebut? Jadi aluminium oksida menunjukkan unsur yang bergabung adalah aluminium dan juga oksigen. Okey, kalau ada nama oksida dekat belakang maksudnya uh, unsur oksigen terlibat. Uh, ada unsur oksigenlah dalam gabungan-gabungan unsur untuk sebatian tu. Kalau galena pula okey, nama saintifiknya ialah plumbum sulfida. Okay, nama saintifik ni menunjukkan ada gabungan plumbum dan juga sulfur. Kalau ada nama sulfida dekat belakang, dekat belakang nama saintifik tu itu menunjukkan terdapat unsur sulfur dalam gabungan unsur dalam sebatian itulah. Kemudian kalau hematit nama saintifiknya ialah ferrum oksida, okay, menandakan terdapat gabungan unsur besi dan juga oksigen. Kasiterit, timah oksida gabungan unsur timah dan juga oksigen, kuasa, silikon dioksida, gabungan silikon dan juga oksigen. Okey, last sekali ialah pirit. Nama saintifiknya ialah ferrum sulfida iaitu gabungan ferrum dan juga sulfur. Kemudian untuk kegunaannya pula, kalau boksit digunakan untuk pembuatan bahan aluminium seperti tin. Kalau kalsium karbonat pula selalunya digunakan uh, untuk perhiasan barang rumah ataupun industri pembuatan lah sebagai contoh simen. Okay, hematit untuk penghasilan besi, kalsiterit penghasilan timah, kuasa digunakan untuk membuat kaca kerana kuasa ni adalah silikon dioksida. Ada elemen silikon. Okay, kemudian emas. Okay, saya rasa semua orang pun tahu emas memang digunakan untuk barang perhiasan secara meluas. Kemudian last sekali, kalsium oksida digunakan untuk menetralkan tanah yang berasid. Okey kelas, bagaimana kita nak tahu kalsium karbonat iaitu sebatian semula jadi ni adalah gabungan beberapa unsur. Okey, kita boleh buat dua jenis ujian di mana ujian yang pertama adalah tindak balas kalsium karbonat dengan asid Ujian yang kedua ialah tindak balas kalsium karbonat dengan haba. Okey, yang pertama, tindak balas kalsium karbonat dengan asid. Kalsium karbonat akan dicampurkan dengan asid hidroklorik cair disebabkan kalsium karbonat ada elemen karbonat, selalunya ia akan menghasilkan gas karbon dioksida. So pelajar semua macam mana kita nak tahu gas yang terhasil tu nanti adalah gas karbon dioksida Kita akan menggunakan air kapur Air kapur, ok Ucianya uh, Ujiannya macam mana? Macam mana kita nak tengok air kapur tu? Dia akan berubah warna Dia akan berubah warna daripada jernih kepada keruh Okay, kelas kalsium karbonat dicampurkan dengan asid hidroklorik cair akan menghasilkan kalsium, kalsium klorida, karbon dioksida dan juga air. Okay, uh, saya ingin tunjukkan um, video eksperimen yang kita buat dalam halaman. Okay, so pelajar semua, dalam kelangkon tu adalah asid. Kemudian kita masukkan kalsium karbonat yang ada dalam belon tu, kita jatuhkan ke dalam kelangkon. Kemudian apabila dua bahan itu bercampur, apa yang kita boleh tengok sekarang? Okay, Apa yang berlaku kelas? Dan apa pula yang berlaku pada belon? Okay, kita boleh lihat ada gas yang terhasil, ada gas yang dibebaskan. Buktinya ialah belon tadi tu dia tegang. Okay. Kemudian ah uh, yang ni ujian yang kedua tindak balas kalsium karbonat yang dipanaskan. So pelajar semua bila kita panaskan kalsium karbonat dia juga akan membebaskan gas karbon dioksida so kita kena uji dulu bila kita masukkan gas karbon dioksida pada air kapur air kapur akan bertukar jadi keruh. Jadi kalsium karbonat dipanaskan akan menghasilkan kalsium oksida dan juga karbon dioksida. Okey, ini contoh eksperimen di dalam makmal. Okey, kalsium karbonat dipanaskan. Kemudian tabung uji yang kedua, kita masukkan air kapur. Kemudian kalau kita perhatikan ada um, ada gelembung gas yang terhasil yang dibebaskan nama kenamaan air kapur tersebut menjadi keruh. Jadi buktinya gas yang dihasilkan adalah gas karbon dioksida. Okey, pelajar semua. Tengok pada jadual yang cikgu letakkan di sini. Cikgu ingin kamu bincang bersama guru masing-masing berkenaan dengan uh, kalsium karbonat dicampur dengan asid hidroklorik cair bagaimana keadaan air kapur sebelum gas dibebaskan dan keadaan air kapur selepas gas dibebaskan dan bagaimana pula dengan kalsium karbonat dipanaskan okey yang pertama kalsium karbonat dicampur dengan asid hidroklorik cair yang kedua kalsium karbonat dipanaskan boleh bincang dengan rakan sebelah dan juga guru anda berkenaan dengan keadaan air kapur sebelum gas dibebaskan dan keadaan air kapur selepas gas dibebaskan. Okey, itu saja kelas kita untuk hari ini. Terima kasih untuk perhatian daripada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.